Inilah suatu kisah yang diceterakan oleh orang tua-tua, asal raja yang berbuat negeri Patani Darussalam itu. Adapun raja di kota Maligai itu namanya Payatukerup Mahajana. Maka Payatukerup Mahajana pun beranak seorang laki-laki. Maka dinamai anak kanda baginda itu Payatu Antara. Hatta berapa lamanya maka Payatukerup Mahajana pun matilah. Syah dan maka Payatu Antara pun kerajaanlah menggantikan ayahanda baginda itu. Ia menamai dirinya Payatu Nakpa. Selama Payatu Nakpa kerajaan itu senantiasa ia pergi berburu. Pada suatu hari, Payatu Nakpa pun duduk di atas tahta kerajaannya, dihadap oleh segala menteri pegawai hulu balang dan rakyat sekalian. Arkian, maka titah baginda. Ku dengar perburuan sebelah tepi laut itu terlalu banyak, konon. Maka sembah segala menteri. Daulat tuanku sungguhlah seperti titah dulu yang maha mulia itu. Patik dengar pun demikian juga. Maka titah Payatu Nakpa. Jikalau demikian, kerahkanlah segala rakyat kita. Maka sembah segala menteri hulu balangnya. Daulat tuanku, mana titah dulu yang maha mulia Patik junjung. Arkian, setelah datanglah pada keesokan harinya, maka baginda pun berangkatlah dengan segala menteri hulu balangnya diiringkan oleh rakyat sekalian. Setelah sampai pada tempat berburu itu, maka sekalian rakyat pun berhentilah dan kemah pun didirikan olehlah. Maka baginda pun turunlah dari atas gajahnya, semayam di dalam kemah dihadap oleh segala menteri hulu balang rakyat sekalian. Maka baginda pun menitahkan orang pergi melihat bekas rusa itu. Hatta setelah orang itu datang menghadap baginda, maka sembahnya. Daulat tuanku, pada hutan sebelah tepi laut ini terlalu banyak bekasnya. Maka titah baginda. Baiklah, esok pagi-pagi kita berburu. Maka setelah keesokan harinya, maka jaring dan jerat pun ditahan oranglah. Maka segala rakyat pun masuklah ke dalam hutan itu, mengalan-alan segala perburuan itu dari pagi-pagi hingga datang menggelincir matahari. Seekor perburuan tiada diperoleh. Maka baginda pun amat hairanlah, serta menitahkan menyuruh melepaskan anjing perburuan baginda sendiri itu. Maka anjing itu pun dilepaskan oranglah. Hatta ada sekira-kira 2 jam lamanya, maka berbunyilah suara anjing itu menyalak. Maka baginda pun segera mendapatkan suara anjing itu. Setelah baginda datang kepada suatu serokan taksi itu, maka baginda pun bertemulah dengan segala orang yang menurut anjing itu. Maka titah baginda. Apa yang disalak anjing itu? Maka sembah mereka sekalian itu. Daulat tuanku, Patik mohonkan ampun dan karunia. Ada seekor pelanduk patih besar seperti kambing, warna tubuhnya gilang gemilang. Itulah yang dihambat oleh anjing itu. Maka panduk itu pun lenyaplah pada pantai ini. Setelah baginda mendengar sembah orang itu, maka baginda pun berangkat berjalan kepada tempat itu. Maka baginda pun bertemu dengan sebuah rumah orang tua laki bini duduk merawak dan menjerat. Maka titah baginda suruh bertanya kepada orang tua itu, dari mana datangnya maka ia duduk kemari ini dan orang mana asalnya? Maka hamba raja itu pun menjunjungkan titah baginda kepada orang tua itu. Maka sembah orang tua itu. Daulat tuanku, adapun Patik ini hamba juga pada ke bawah dulu yang maha mulia. Karena asal Patik ini duduk di kota Maligai, maka pada masa Padukanenda berangkat pergi berbuat negeri ke Ayutthaya, maka Patik pun dikerahkan orang pergi mengiringi Duli Padukanenda berangkat itu. Setelah Padukanenda sampai kepada tempat ini, maka Patik pun kedatangan penyakit. Maka Patik pun ditinggalkan pada tempat ini. Maka titah baginda. Apa nama engkau? Maka sembah orang tua itu. Nama Patik Encik Tani.
Setelah sudah Baginda mendengar sembah orang tua itu, maka Baginda pun kembalilah pada kemahnya. Dan pada malam itu, Baginda pun berbicara dengan segala menteri hulu balangnya hendak berbuat negeri pada tempat pelanduk putih itu. Setelah keesokan harinya, maka segala menteri hulu balang pun menyuruh orang mudik ke kota Maligai dan ke Lancang mengerahkan segala rakyat hilir berbuat negeri itu. Setelah sudah segala menteri hulu balang dititahkan oleh Baginda masing-masing dengan ketumbukannya, maka Baginda pun berangkat kembali ke kota Maligai. Hatta antara 2 bulan lamanya, maka negeri itu pun sudahlah. Maka Baginda pun pindah hilir duduk pada negeri yang diperbuat itu, dan negeri itu pun dinamakannya Patani Darussalam. Arkian pangkalan yang di tempat pelanduk putih lenyap itu, pada pintu gajah ke hulu jambatan Kedi, pangkalan itulah tempat Encik Tani naik turun merawa dan menjerat itu. Syahdan, kebanyakan kata orang nama negeri itu mengikut nama orang yang merawa itulah. Bahwa sesungguhnya nama negeri itu mengikut sembah orang mengatakan pelanduk lenyap itu. Demikianlah hikayatnya.